Bismillahirrahmanirrahim Jangan lupa subscribe ya Kita masih membincangkan uh, bab yang pertama Cuma hari ini kita pindah ke muka surat 55 Iaitu mentalkinkan mayat dengan kalimat La ilaha illallah Cuma pada pertemuan lalu kita membincangkan tentang Israel ada sedikit lagi yang kita tak sempat nak habiskan Jadi kita habiskan dulu sikit pada minggu ini Nanti kita sambung dengan bab yang baru tentang Talkin Kita habiskan sedikit saja Minggu lepas kita ada menceritakan tentang Salah satu daripada enam bala kegoncangan Ataupun ketakutan sebelum kita mati Ada enam perkara Iaitu pertama mati itu datang secara tiba-tiba Dia tidak ada warning Kecuali orang yang memang dah dia beritahu bahawa awak ada umur sekian-sekian Ataupun awak akan mati dibunuh hari esok Hukum gantung itu Orang dah dapat memo Dia dah tahu bila dia mati Ini yang jenis tak tahu apa-apa Pagi tadi siap daripada rumah Pakai seluar, pakai apa, pergi sarapan Tak terfikir pun hari ini nak meninggal ha, Itu yang merupakan ketakutan Bagi setiap manusia Yang kedua, mati itu sakit Payah nak mengatakan mati ini tak sakit Cuma bagaimana tahap kesakitan ni kita dah bincangkan Akan adalah malaikat Proses pujukan Proses memberikan kata-kata motivasi ketika proses sakaratul maut itu Dan yang ketiga kita sempat bincang Iaitu melihat wajah malaikat maut Dan itu adalah satu ketakutan juga kita dah pun membincangkan malaikat Israel atau malaikat maut akan datang dengan wajah yang berbeza. Kalau orang tu orang soleh, dia akan datang dengan wajah yang begitu indah sekali, lemah lembut, dengan bau yang begitu harum. Dan dia akan memberi bantuan ataupun ketenangan untuk orang yang dapat melafazkan kalimat syahadah. Namun bagi orang-orang yang bergelumang dengan maksiat, malaikat maut itu akan datang dalam bentuk wajah yang sangat buruk, bengis dan baunya kurang menyenangkan. Dan keadaan ini akan menambah derita kepada orang yang nak mati ini Selain daripada derita sakaratul maut yang sedang dihadapi Kengerian melihat kedatangan malaikat itu Juga akan menjadikan kita takut ketika mati nanti Sebab itu bila membicarakan tentang malaikat maut Israel Kita dah bincangkan sedikit pada kesempatan yang lepas Bahawa malaikat maut ini dalam setiap tamadun di dunia Mereka kenal dengan malaikat maut tetapi di dalam pemahaman mengikut agama masing-masing. Yang mana kalau kita lihat akarakan kita di barat, mereka percaya kepada watak Grim Reaper. Yang mana dalam budaya barat pencabut nyawa biasanya dikenali dengan nama The Grim Reaper, digambarkan sebagai uh, badan yang tulang rangka, pegang sabit besar dan mengenakan jubah pada waktu tengah malam dengan kadang dia tutup kepalanya dan dia ada bawa kapan putih jadi kematian-kematian yang digambarkan di barat itu banyak digambarkan dalam bentuk mitologi kalau kita tengok beberapa mitologi dia mempunyai dewa-dewa yang menyebabkan kematian ataupun yang membawa kepada aspek kematian tak kira lah kalau kita pergi ke Perancis ke kalau kita pergi ke Greek sekalipun Scandinavian Semuanya memiliki kefahaman tentang wujudnya makhluk yang kerjanya mengambil nyawa. Baik itu kalau di barat mereka kenal dengan angel of death ataupun malaikat kematian. Sampai ada yang menyembah malaikat kematian ini. Baik itu kalau di Mexico dia sembah Nuestra Senora de la Santa Muerte. Yang mana dia buat pesta pada setiap 15 Ogos dan juga 1 November. Dia banyak buat perayaan untuk nak menyembah malaikat yang menarik nyawa ini. Dia uh, orang akan berpakaian macam-macam caralah. Dia akan pakai hooded robe, ada yang pegang sabit. Dan banyak filem-filem Hollywood pun kalau babak orang jahat ke hero dan sebagainya akan selit di dalam perayaan inilah. Dipanggil uh, Nuestra Senora de la Santa Muerte. Suasana menyembah malaikat pencabut nyawa. Dulu di zaman Aztec, mereka puja Mictlan Tek Otrey. Yang mana dalam tradisi-tradisi zaman dahulu, mereka juga percaya bahawa ada satu dewa yang kerjanya mencabut nyawa. Dalam tradisi agama Abrahamik iaitu Kristian dan juga uh, Yahudi misalnya, kalau Kristian dia percaya dengan Gabriel. Gabriel kalau dalam Hebrew bahasa Yahudi dia panggil Gabriel Orang Arab panggil Jibril Dan mereka ini adalah dalam kelompok Archangel Archangel ni chief angel ataupun an angel of high rank Dia malaikat, dia ada grade juga Dia ada tingkat-tingkat tertentu Bukan kerja-kerjaan, dia ada grade 41, 44, dah Malaikat pun ada grade Jadi archangel ini adalah satu kelompok penghulu-penghulu malaikat yang merupakan pemimpin dari satu pasukan malaikat di surga. Jadi umumnya semua archangel di akhir namanya akan berakhir dengan L. Maknanya L ni dalam fahaman mereka dalam Tuhan. Walaupun uh, Gabriel ataupun Jibril tidak menyatakan secara jelas dalam Bible sebagai archangel. Namun tingkatan archangel itu ada disebutkan dalam semua-semua era intertestamental, macam The Book of Enoch, intertestamental uh, period ini, a gap between the period covered by the Hebrew uh, and the Christian New Testament, hidup tengah-tengah. Baik itu dalam tradisi gereja-gereja Roman Catholic, uh, begitu juga Anglican, Eastern and Oriental Orthodox, kumpulan Archangel ni Michael, Raphael, Gabriel digelarkan saints ataupun wali-wali ada tujuh Archangel yang paling utama dalam Kristian Michael, Gabriel, Raphael, Ariel, Jophiel, Zakil, Israfil jadi ini dia punya susunan-susunan malaikat mereka jadi selesai artinya salah satu ketakutan kita adalah melihat malaikat maut tu sendiri kita berdoa mudah-mudahan Tuan-tuan perempuan orang baik-baik Malaikat maut akan datang dalam keadaan yang begitu indah dan harum sekali Mudah-mudahan Itu bala yang ketiga Musibah ketiga Musibah yang keempat adalah ketika nak mati nanti Mendengar pujian daripada malaikat Ataupun kutukan daripada dia Kalau mendengar pujian itu tak ada masalah Mana kita jadi seronok dan yang memuji dan mengutuk ini siapa? Kiraman Katibin Orang yang tidak mati Dia akan dapat mendengar pujian Ataupun kutukan daripada malaikat kiri kanan ini Kiraman Katibin Selama ini malaikat yang duduk di sebelah kanan dan kiri Dia kerja dia catat amal kita Amal baik, amal jahat Kalau amalan yang dilakukan oleh kita Amalan yang baik-baik Dia akan puji kita Dan dia akan hiburkan kita dengan amalan-amalan itu Masa kita nak meninggal nanti Dia akan cerita Jangan takutlah awak orang baik, awak jaga mak, awak nenek-nenek. Jadi, dia memberikan kita satu pengharapan walaupun tahu dah nak mati. Tapi, kalau amalan kita buruk, orang banyak dosa, orang yang fasik. Dia akan dikutuk ketika nak membuskan nafas nanti. Jadi, bayangkanlah kita dah lah susah ketika itu kan sakit sakaratul maut. Menengok malaikat maut lagi datang dengan garang dan macam-macam duduk yang kiri ni pula duduk entang tam kita. Awak memang habislah awak lepas ni. Awak curi getah buku, habis macam-macam benda. Jadi kita akan jadi serabut ketika itu. Jadi ini goncangan keempat kata ulama yang mengerikan kita. Yang kelima, goncangan ataupun musibah yang kelima adalah ketika kita dapat melihat tempat tinggal kita di akhirat nanti. Ketika itu ditunjukkan menyelang kematian kita akan ditunjukkan tempat tinggal pada hari kiamat sama ada tempat elok ataupun tidak elok. Allah Taala menyebut laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasaruka yawma Akan diangkat hijab yang menutup dan kamu akan melihat pemandangan itu dengan pandangan yang tajam surah qaf ayat 22 kata ulama ayat ini menunjuk kepada suasana orang yang nak mati ditunjuk kepada dia pemandangan mana dia akan duduk kalau kita nampak kita orang baik-baik ditakdirkan kita ditunjukkan tempat yang indah yang comel macam tengok suasana gunung di Switzerland cantik dengan bunga-bunga musim bunga bunga tulip di Istanbul orang suka tengok itu melegakan kita tapi bayang kalau kita nampak macam kawah gunung berapi tengok lava berasap-rasap dia akan memberi beban kepada kita baik itu untung orang yang baik-baik orang yang saleh akan dinampakkan syurga tempat mereka bakal ditempatkan dan orang fasik akan melihat neraka tempat mereka bakal dihumbankan. Sebab itu setengah ulama mengatakan apabila Allah telah tunjukkan uh, kepada mereka neraka, maka mata hitam orang itu akan terbalik ke belakang. Sampai begitu. Bolehlah kita cek tak pasti. Sampai mata hitam orang itu terbalik tinggal putih. Begitu menakutkan. Maka melihatnya saja sudah menyaksikan bagaimanalah kalau dicelup di dalam itu. Wa na'udzubillah min zalim. Sebab itulah Imam Al-Ghazali telah memuatkan satu hadis dalam kitabnya Ahya Ulumiddin. Katanya setiap seorang daripada kamu tidak akan meninggal dunia. Sebelum dia tahu ke mana arah kembalinya. Dan sebelum diperlihatkan di manakah yang bakal dia duduk. Sama ada di surga ataupun di neraka. Dan satu hadis Anas bin Malik Man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu wa man karihal liqa Allah, kariha Allahu liqa'ahu Siapa yang suka ataupun dah terlampau excited nak bertemu Allah maka Allah juga excited untuk bertemu dengan dia dan siapa yang tak mau benci bertemu dengan Allah Allah pun tak suka bertemu dengan dia Qulna ya Rasulullah quluna nakrahul maut Qala laysa zakka karahiyat al-maut walakin al-mu'mina idha hadra ja'ahu al-bashiru min Allahu 'azza wa jalla bima huwa sa'ir ilayhi falaysa shay'un habbu ilayhi mi ayyakuna qatlakillahu 'azza wa jalla fa liqa'ahu Sahabat bertanya Wahai Rasulullah kami semua mana ada orang yang suka mati ya Rasulullah maka kata nabi bukan itu yang saya maksudkan Orang yang beriman apabila menghadapi sakaratul maut maka akan datang pemberi khabar pemberi khabar gembira yang merupakan utusan Allah akan menghampirinya dan akan menunjukkan kepada dia tempat dia akan pergi nanti dia akan tunjukkan ya kalau macam kalau cerita-cerita orang putih ni banyak cerita orang putih lah cerita Melayu jarang cerita Melayu cerita kelahi laki bini itu sajalah kalau cerita orang putih cerita gladiator segala apa ya cerita perang-perang kalau hero tu nak mati Dia tengah cedera parah Dia pun akan dinampakkan lah Di mana isteri dan anaknya dia ada berada Kan cerita orang putih biasa Hero, isteri dengan anak kena bunuh orang jahat Jadi dia akan cari Orang jahat tu sampai jumpa Tapi lelah bila dia pun nak mati Dia akan diperlihatkan Anak dia tengah berlari dekat ladang Tepi pantai dan macam-macam lagi Ini dalam cerita orang putih banyak cerita Melayu jarang cerita begini jadi Nabi bercerita Malaikat itu akan membawa khabar gembira dan menunjukkan tempat kembalinya Hingga tidak ada sesuatu yang lebih sukai kecuali bertemu dengan Allah Lalu Allah pun akan suka bertemu dengan dia Mana dalam keadaan sakaratul maut Akan dibukakan satu skrin besar agaknya depan kita Slide besar ke Wallahualam Nampak ada surga itu dengan jalan yang cantik dengan sungai yang burung bumbu berkicau jadi ketika itu kita dah begitu excited. Maka kata Nabi, orang yang excited itu Allah pun excited nak jumpa dia. Ha begitu. Walau bagaimanapun kata Nabi, wa inal fajir awil kafir <Sessizuk> idha hudira jaahu bima huwa sairun ilaihi min syarri aw ma yalqahu min minasy syarri fakariha liqa Allah wa kariha Allah liqaahu. Adapun orang yang banyak buat dosa, orang yang suka maksiat, tak sempat taubat. Bila menghadapi sakaratul maut Maka akan datang seseorang Menunjukkan Akan datanglah satu utusan Allah Hamba Allah Akan menunjukkan tempat kembalinya yang buruk nanti Apa rupa tempat dia Neraka lah dengan penuh seksaannya Jadi ketika itu orang tu pun akan mengatakan Saya tak nak jumpa Allah Maka Allah pun akan kata Aku pun tak ingin jumpa kau ketika itu sebab itu ni hadis riwayat Imam Ahmad. Sebab itulah tuan-tuan sekalian mayat dia menggelupur tak nak pergi ke kubur. Kalau dia bukan orang yang baik-baik, dia sendiri tak nak. Menggelupur dia tak nak. Dalam satu hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, "Ida wudi'at al-jinazatu wahtamala al-rijalu 'ala a'naqihim." Jadi, in kanat salihatan qalat qaddimuni wa in kanat maka salihatin qalat ya boleh mengambilnya. Jikalau biha yasma'u yasma'u sawtaha kullu shay'in illa al insana walau sami'ahu Jikalau kata nabi ketika jenazah telah pun diletakkan ataupun diusung oleh seorang lelaki mengambilnya. di atas bahu mereka Maka kalau jenazah itu adalah hamba yang soleh Dia akan beritahu kepada orang yang mengusung jenazah dia Cepat sikit, cepat sikit katanya Sebab dia dah begitu excited untuk pergi ke kubur dia Adapun kalau jenazah itu adalah jenazah orang-orang yang banyak dosa Ketika orang usung jenazah dia Dia akan mengatakan kepada orang Ya wailaha aina ya Wail ni minta maaf Terjemahannya Oi Cilaka kamu Kemana kamu nak bawa aku? Begitu marah dia tak nak pergi. Jadi kata Nabi, kullu kullu Suaranya itu akan didengar oleh semua makhluk kecuali manusia. Dan kata Nabi, Walau sami'ahu sa'iqa. Kalaulah manusia dengar suara mayat itu mengatakan, Saya tak nak pergi, saya tak nak pergi nescaya sa'iqa pengsan manusia kalau mendengar suara si mayat itu hadis riwayat Imam Al-Bukhari itu goncangan yang kelima dan goncangan yang keenam adalah menghadapi godaan syaitan yang mana ujian yang paling dahsyat untuk orang yang hendak mati adalah datangnya godaan syaitan yang sangat hebat bukan kita muji tidak Nabi sendiri mendoakan supaya dia tidak digoda oleh syaitan. Syaitan yang datang itu pula bertahap-tahap. Lagi tinggi iman seseorang, maka pangkat syaitan yang datang tu pun tinggi juga. Mana kalau yang meninggal ini budak sekolah. Sekolah agama misalnya. Maka yang datang menggodanya adalah syaitan peringkat budak sekolah agama punya level. Dia tak akan hantar syaitan yang ada degree, syaitan yang ada master tidak. Kalau yang nak meninggal ni imam misalnya. Maka yang datang menggodanya setan level imam juga. Kalau imam besar, setan level imam besar. Dia ikut tahap seorang itu. Pada detik itulah, syaitan dia tidak lagi bermatlamat untuk nak goda orang ni buat maksiat. Bukan lagi untuk nak suruh minum arak, berjudi, dehaka, suruh berzina. Tidak. Tapi dia datang untuk nak tukar akidah Dan itu adalah kemuncak godaannya Dan yang datang ni bukan satu dua malaikat Berbondong-bondong Habis satu grup Datang grup yang lain Balik satu grup Datang grup yang lain Misi mereka tetap sama Iaitu untuk nak menukar akidah Jadi syaitan itu akan datang dengan membawa Macam-macam lah gambaran-gambaran harta Tanah, rumah, kereta apa saja benda yang paling kita sayangi Kalau orang tu suka bawa basikal Tiap-tiap hujung minggu Setan datang bawa basikal Apa kita suka Suka bawa motor hari ahad karak airway Setan datang bawa motor besar Dia akan mengganggu kita Dengan benda yang paling kita sayangi Hingga dengan ketika itu Kita rasa begitu berat untuk berpisah Padahal Nabi dah sebut Tuhan kata Siapa nak jumpa aku Aku nak jumpa dia Siapa yang tak nak jumpa aku Aku pun tak ingin jumpa dia Bayangkanlah Kita sayang basikal kita Bayangkanlah sayang basikal kita Dia letak basikal Nampak depan kita basikal itu Jadi nak berpisah tu rasa berat sekali Paling tak tahan dia letak anak kita bayangkan gambaran anak kita yang bonsu yang kecil Cucu yang kita sayang Jadi berat nak berpisah itulah satu siksaan pada kita Padahal kita ni nak berjumpa Allah Ta'ala Lagi hebat daripada segala-galanya Itu permainan syaitan Dan ada juga kata ulama' ada masanya Dia mendatangkan kepada kita Orang-orang yang kita menyampah Orang-orang yang kita benci Datang menjelma cemik muka Mengutuk kita, mengedik kita Mengejek kita Istilah orang sekarang panggil haters, haters Datang orang-orang kita rasa sangat terganggu Dahlah aku ni Dengan sakit sakaratnya Orang mentalkinkan, la ilaha illallah lagi. Malaikat maut datang dengan rupa sekian-sekian. Datang pula setan, ganggu pula, bawa muka-muka yang kita menyampah. Kita nak mendapat ketenangan itu, begitu susah sekali. Sedangkan kita nak meninggal dalam keadaan yang tenang. Itu kerja setan. Dia mengganggu kita, menghuruharakan suasana. Sebab itu orang yang hampir nak meninggal nanti, dia akan berasa sangat dahaga sangat dahaga. Maka syaitan tahu ini. Lantas dia akan manipulasikan keadaan, dia akan menyamar sebagai ibu, sebagai guru, sebagai cucu kita, siapa saja orang yang kita sayangi ataupun kita percayai. Jadi kalau dia bawa muka mak kita dia akan datang bawa air. Tapi bila kita nak minum dia pujuk kita dalam bentuk ibu kita, pujuk kita supaya tukar akidah. Ibu kita juga akan bawa kekeliruan Dia mengatakan bahawa agama yang benar tu adalah agama sekian-sekian Maka ketika itulah Kalau kita memiliki iman yang rapuh Besar kemungkinan boleh terpengaruh Ini disebut bala sebelum kematian Begitu juga ketika sanak saudara kita mentalkinkan kalimah syahadah Syaitan juga ketika itu mengajar sebaliknya Dan ini bukan sekadar berlaku kepada orang-orang biasa Bahkan terjadi juga benda-benda ini kepada para ulama-ulama besar. Mereka juga menghadapi cabaran yang sama diganggu ketika kematian. Ibnu Arabi, seorang ulama tasawuf dan juga ahli tafsir, ketika dia sedang sakaratul maut, orang yang datang ziarah dia semuanya tarak-tarak ulama yang datang ziarah dia. Jadi bila anaknya mentalkinkan la ilaha illallah La ilaha illallah Dia boleh kata Tidak Tidak Bayangkanlah Kejadian ini mengejutkan semua orang Mengapa Imam Ibn Al Arabi jadi begitu? Orang mengajar dia La ilaha Dia kata tidak, tidak, tidak Bila keadaan dah lega sedikit Dia pun minta air Anak dia hulurkan air Anaknya tanya Ayah Mengapa ayah menafikan kalimah syahadah yang saya ajarkan? Kata Ibn Arabi, bukan begitu. Aku tidak mendengar, melainkan dengar suara syaitan saja ketika tadi yang mengajak aku mengikut Nasrani dan juga Yahudi. Jadi aku duduk menghalang dia. Sebab itulah Nabi SAW mengajarkan satu doa, A'udzubika Ayatakhabbatani syaitanu indal mauti Ya Allah Aku berlindung kepadamu Supaya tidak disesatkan oleh syaitan Ketika kematianku nanti Hadis Riwayat Abu Daud Kenapa dia paling kuat menggoda bila kita nak mati? Sebab nak mengelakkan kita masuk surga Itu matlamat besar syaitan Dia tak puas hati Dulu syaitan iblis duduk di surga itu tempat dia Tapi dek kerana Adam Dia telah diusir daripada syurga Jadi dia akan balai dendam Anak cucu Adam Aku tak akan bagi dia orang masuk syurga Caranya Ganggu ketika kita nak mati Sebab itu Nabi sebut Mangkana akhiru kalamihi La ilaha illallah Dakhulal jannah Siapa yang akhir ucapannya ketika mati adalah La ilaha illallah masuk syurga kata Nabi hadis riwayat Abu Daud jadi dia tak anda benda ni berlaku dia akan goda habis-habisan sebab itu kita merasa heran ramai orang yang bersiap-siap untuk menyambut kelahiran bayi kita buat Yalah sediakan kain lampin ada bakulnya dalam tu ada baju-baju baby bedak lah macam-macam shower untuk nak mandi tapi berapa keratkah daripada kalangan kita yang bersiap-siap untuk menghadapi hari kematiannya? Adakah kita telah menyiapkan kain kapan kita? Adakah kita dah siapkan barang-barang keperluan untuk mandikan jenazah kita? Saya percaya tak ramai orang menyiapkan benda-benda ini. Menyiap menunggu kelahiran ramai. Menyiapkan untuk kematian itu tidak ada. <tuh> Baik itu orang dulu kaji Mengapakah Sultan dan juga ulama-ulama Kerajaan Osmania Serbannya besar-besar Semua orang tanya Kenapa besar-besar Serban dia orang Muka kecil Serban Allah punya besar Tuan-tuan Serban yang besar itu adalah Kain kapan Yang mereka ikatkan di kepala mereka Untuk mereka sentiasa ingat Bahawa Kematian begitu dekat Hanya di kepala saja atau ha, lah tuan-tuan kau nak membalutkan kapan ganti emas pun boleh juga balut pada muka biar tebal-tebal sikit -tebal ni contoh sajalah ayolah kita buat persediaan kawan-kawan yang kita hari-hari khulu ke kele khulu kele ke ini juga akan memberi kesan kepada kematian kita nanti kalau mereka orang baik-baik dia akan mempengaruhi kita buat keputusan yang baik ketika nak mati tapi kalau mereka ni bukan orang baik-baik Kita risau mereka akan ganggu kita ketika nak mati nanti Hati-hatilah Baik Bagi yang ada kitab Muka surat 55 Kita nak masuk bab 1 Masih bab 1 Tapi mentalkinkan mayat Dengan kalimat La ilaha illallah Baik Diriwayatkan daripada Abu Sa'id Al Khudri radhiyallahu anhu bahawanya bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lakkinu mawtakum la ilaha illallah talqinlah mayat-mayatmu dengan kalimat la ilaha illallah hadis diriwayatkan imam muslim ibnu abudunia menyatakan daripada zaid bin aslam uthman bin affan radhiyallahu anhu mengatakan bahawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda izah izah tadar almayt falqinuhu la ilaha illallah fainnahuma min 'abdin yahtimu lahu biha mautahu illa kanat zadahu ilal jannati apabila kematian mendatangi seseorang maka talkinkanlah dia dengan kalimat la ilaha illallah kerana siapa saja yang pada akhir hidupnya mengucapkan kalimat tersebut maka kalimat itu akan menjadi bekalannya masuk syurga umar al-khattab radhiyallahu anhu berkata Ajarkanlah olehmu kalimat La ilaha illallah kepada seseorang yang akan meninggal dunia Kerana pada masa itu dia akan melihat apa yang tidak kamu lihat Abu Nu'aim menyatakan satu hadis daripada Makhul daripada Ismail bin Iyash bin Abu Mu'az bin Hamid daripada Makhul daripada Wailah bin Al-Asqa bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda احضروا موتاكم ولقنوهم لا اله الا الله وبشروهم بالجنه فان الحكيم من الرجال يتحير عند ذلك المسرى وان الشيطان اقرب ما يكون من من ابن ادم عند ذلك المسرى والذي نفسي بيده لمعانيه ألم لم ملك الموت اشد من الف ضربه السيف waladhi nafsi biyadihi la takhruju nafsu 'abdin min ad-dunya hatta yata'allam kullu 'arqin minhu 'ala ahyalihi pergilah kamu kepada orang yang akan meninggal dunia ajaklah mereka ucapan la ilaha illallah berikanlah kepada mereka khabar gembira tentang syurga kerana pada masa itu syaitan berada amat dekat dengan orang yang meninggal dunia aku bersumpah bahawa pandangan malaikat maut itu jauh lebih sakit daripada libasan seribu pedang. Dan aku juga bersumpah bahawa tidak akan keluar roh seseorang sehingga orang itu berpeluh akibat sakit yang disebabkan oleh kesalahannya. Hadis gharib daripada hadis yang diriwayatkan oleh Makhul. Para ulama menyatakan bahawa mentalkin mayat dengan kalimat La ilaha illallah merupakan ketentuan yang dilakukan secara turun-temurun oleh orang muslim. Oleh kerana itu siapa yang mengucapkan kalimat La ilaha illallah pada akhir hidupnya Maka dia akan mendapat kebahagiaan Perkara itu berlaku secara umum Seperti yang terdapat di dalam hadis Nabi Mankana akhiru kalamihi la ilaha illallah Dakhul al-jannah Siapa yang akhir perkataannya mengucapkan la ilaha illallah Maka dia akan masuk syurga Oleh kerana itu Orang yang